Saya tahu satu rahsia. Saya tahu satu rahsia. Okay? Yeah. Kita biasa tengok Ju mengacara, berlakon, menyanyi. Nyanyi nantilah kan. Sebab kalau semua pelakon nak nyanyi kan, macam mana? Menembak seseorang. Saya tak tahu. Ini. Tapi, saya dengar cerita, Ju ada macam seni, ilmu mempertahankan diri. Betul ke? Adalah sikit. Really? You boleh bersilat ke? You boleh kungfu ke? Dia boleh macam angkat kaki. Boleh tunjuk sikit tak? Angkat kaki. Macam flip kaki. Kick. Oh, you want to kick? Boleh. Okay, buat demonstrasi. Okay. Dan kita dirikan sini. Sila. Yes. Dia pakai high heel ni. Dia kata dia boleh buat ke? First time I kick dengan high heel ni. Okay, ajar ke belakang. You nak buka? Tak. Okay. Betul lah? Okay. Bayangkan. Mana you nak I aim? Tanya. Bayangkan saya seorang peragut. Saya seorang orang yang jahat. Ya. Angin tu tau. Woof. Dia boleh angkat satu kaki ke dua kaki juga boleh? Ya. Dua kaki. Gravity macam mana? Oh, tak boleh. Okey, sorry. Yang terjatuh. Kalau dua kaki kau terguliklah kan macam tu.